tahun 2018 menjadi permulaan baru bukit buat arena sukan negara apabila sukan elektronik e-sport atau e-sukan mendapat perhatian kerajaan. Antara e-sport experience atau demonstrasi pertandingan bajet 2018 dan bakal dipertandingkan di Sukan SEA 2019 Filipina, bukti acara ini semakin berkembang. Kita ikuti laporan yang disediakan oleh Muhammad Zamri Suharani. Pengumuman Majlis Olimpik Asia OCA pada April 2017 yang berhasrat memasukkan acara e-sukan dalam Sukan Asia 2020 telah memberi satu suntikan buat penggeraknya untuk mengadakan lebih banyak kejohanan demonstrasi atau e-sport experience. Tujuannya hanya satu, iaitu memberi lebih banyak pendedahan kepada acara sukan ini di pentas umum agar lebih ramai mengetahui dan meminati kewujudannya. Salah satu usaha terbaik memperkenalkan acara ini adalah ketika ia menjadi sebahagian acara demonstrasi pada Sukan Asia Jakarta Palembang 2018 Ogos lalu. Acara ini mendapat kerjasama daripada OCA, Persekutuan Sukan Elektronik Asia AECF dan Indonesia Asia Game Organized Committee NASCOP. Beberapa kategori e-sukan telah diperkenalkan, antaranya Hearthstone, Clash Royale, League of Legends, Pro Evolution Soccer, PES 2018 dan Arena of Valor. Selain itu, di Malaysia, usaha memperkukuhkan acara ini turut dilaksanakan apabila e-sport experience turut diperkenalkan di kemasan sukan Malaysia Sukma Perak September lalu. Tiga acara e-sukan diketengahkan, iaitu Mobile Legends, PES dan FIFA. Rentetan daripada reputasi e-sukan yang berkembang pesat di Asia Tenggara, Persekutuan Sukan SEA CGF yang bersidang November lalu telah memutuskan e-sukan akan dipertandingkan di Sukan SEA Filipina 2019. Daripada enam acara yang dicadangkan, hanya satu acara Mobile Legends disahkan sebagai acara pada Sukan SEA 2019 nanti, manakala lima acara lagi masih dalam perbincangan. Keputusan Filipina ini pastinya sejajar dengan langkah kerajaan Malaysia yang memperuntukkan RM10 juta untuk e-sukan dalam belanjawan 2019. Peruntukan yang besar ini bertujuan untuk mempercepatkan pembangunan e-sukan ini di samping menyediakan pasukan kuat bagi menghadapi Sukan SEA 2018 di Filipina nanti. Tahun 2019 pastinya menjanjikan perkembangan yang lebih pesat selepas tahun 2018 banyak menyediakan asas yang kukuh dalam perkembangan e-sukan. Ada perdebatan mengenai kewajaran penggunaan istilah sukan dalam e-sukan kerana e-sukan tidak menggambarkan penggunaan fizikal seperti sukan lain. Namun istilah sukan tetap digunakan kerana e-sukan juga memerlukan perancangan strategi, pengurusan masa dan kemahiran teknikal. Muhammad Zamri Suharani, RTM.